Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini okay, saya dapat berita gembira, okey. Yang mana baby dah balik. Okay, baby siapa? Baby? Baby siapa? Baby siapa kawan-kawan? So anak saudara baru, okey. Welcome our family. Baby tak sabar lagi. So sebenarnya kakak saya kena tahan dekat hospital selama 3 hari. So hari dah 3 dah hari yang ketiga. So kakak pun dah balik dekat rumah dia. So hari ni saya terus terjah rumah kakak nak tengok baby. Okay, anak saudara yang terpadu dengan poksu yang terpadu ni. So tunggu dekat atas, poksu nak sampai dah ni, okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum, baby. Ada orang buka. Assalamualaikum. Tunggu. Sebelum anda tonton video ni, saya nak bagi tahu kepada anda yang mana anda boleh buka akaun dengan deposit serendah RM20, anda dah boleh mulakan trading anda yang pertama. Jadi kat mana anda nak mulakan, anda boleh mula membuka akaun di OctaFX. So serendah RM20 deposit, anda dah boleh trade dalam pelaburan keuangan dan juga komoditi. So kalau anda berminat, tekan link dekat bawah ni untuk anda buka akaun tersebut. So jom sambung tengok video. Hai Ham. Hai. Uish, mainan baru. Uish. Abang Ilham. Uish. Oi. Hey baby, mana? Pasal jumpa baby lah. Hai go. Kita kena basuh muka dulu sebab kita daripada luar. Okay. Guys, so kita kena basuh muka kita dulu sebab kita daripada luar. Hai. Lagi nak cium baby. So kita kena basuh muka. Lepas tangan kita. Okay. Lepas tu baru kita lap. Lap kan eh? Lap ke baju. Right. So jom. Hey baby. Ini dia. Welcome our family. Ni poksu awak paling hebat. Paling rare dekat dunia. Paling top dekat dunia ni poksu awak. Ni dia. Ha, so kalau awak nak tengok macam mana bentuk dia, awak kena tengok poksu dia. Ha, dia dah nangis sebab ni Abang Ilham. Awak buat apa Abang Ilham? Ha? Hmm? Ha, baby. Baby nangis. Ha. Ha. Baby nangis. Minta nenek. Minta nenek susu. Susu dek. Pakailah. Ish. Ya. Yeah. Eh, macam gitulah jadi abang. Tengok ajaran siapa, poksu dia. Kalau anak saudara dia macam gini, tuan-tuan. Poksu dia. Baby minum cucu. Poksu belum minum cucu lagi. Hey, Leci. Kau ni kerja main saja eh, sudah jadi abang. Oh, dah jadi abang. Okay. So, guys, tunggu the next video, okay?